zaman dahulu. Aki, sapu ke mana ni? Sapu je dekat pokok rambutan tu. Abang, ha? Situ. Kat sini pula. Sini pun ada. Kat sini. Abang tahu. Janganlah kacau. Alah, orang nak tolong je. Orang nak tolong pun marah-marah. Tak apa, Kiki. Kita main sendiri, ya? Ya. Yeay, sayang Kiki. Kiki baik. Wah. Abang. Tengok ni. Cepatlah, bang. Tengok ni. Apa lagi, Ara? Wah, banyaknya. Ara nak? Ambil banyak-banyak, bang. Arin, buat apa tu? Jangan panjat, jatuh nanti. Alah, Ki. Tak jatuhnya. Jangan, kamu tu tak biasa memanjat. Tunggu Aki ambil pengait. Sedapnya. Panjatlah, bang. Panjatlah. Cepatlah, bang. Kejap. Hati-hati, bang. Tu. Kat situ. Hop. Sedapnya. Abang, bagilah Ara. Abang ni. Sedap. Nak juga. Cepatlah, abang. Jap. Abang ambilkan. Tu, yang tu. Sikit lagi, bang. Sikit lagi. Tolong, abang. Ara. Itulah, abang. Bagi Ara lagi. Padan abang. Kan dah kena. Bertuah punya budak. Kan Aki dah cakap jangan panjat. Degil. Tolong Aki. Aki, tolong. Kau punya degil ni kan. Teringat Aki satu cerita. Cerita? Nak dengar? Nanti. Cepatlah. Boleh. Pada zaman dahulu. Aki. Mana kau nak lari, ha? Kau tak boleh lari dari aku, kecil. Ya! Budi! Harimau. Jangan bergerak. Nanti lagi cepat kau tenggelam. Kan aku
dah cakap, degil. Selamat tinggal. Tunggu kau kancil. Harimau. Tak serik-serik lagi ke? Asyik kena tipu je. Sedangkan aku yang hebat, licik dan lawa ni pun tak dapat tangkap kancil. Ini kan pula engkau. Aku Raja Rimba. Apa yang aku nak, pasti akan dapat. Aku takkan tertipu lagi. Iya! Semoga berjaya. Wah, merdunya. Kan aku dah cakap, kau tak boleh lari dari aku. Hah? Bunyi apa tu? Oh, itu bunyi seruling Raja Sulaiman. Hah? Seruling Raja Sulaiman? Ya ke? Memang, hanya mereka yang dikasihi Raja Sulaiman je yang tahu. Begitu. Mana seruling tu? Mana? Semua ni. Oh. Wah! Macam mana seruling ni boleh berbunyi? Sang angin yang sedang meniupnya. Merdu kan? Merdu. Kau belum dengar lagi kerbau tiup? Lagi merdu. Hah? Kerbau? Hei, tak boleh jadi. Aku pun nak tiup. Tak boleh. Kau kena dapatkan kebenaran Raja Sulaiman dulu. Hah, ini Raja Rimba. Tak payah nak minta kebenaran. Tak boleh. Aku penjaga seruling ni. Nanti Raja Sulaiman murka. Aku nak tiup juga. Harimau. Memang degil.
Hai, baiklah. Tapi aku tak boleh duduk sini. Nanti aku kena marah. Biar aku berkawal di hujung hutan. Kau tunggu isyarat aku. Macam mana aku nak tiup ni? Mudah je. Jelekkan lidah kau kat situ. Lepas tu tiuplah. Dah boleh tiup? Belum lagi. Sekarang boleh? Kecil? Aku tiup je lah. Itulah. Dekil lagi. Kenapa ni? Semua dah busuk. Besarnya sarang tebuan. Bahaya ni. Apa juga akhirnya? Kancil? Dapat juga. Dapat juga akhirnya. Sekarang Raja Sulaiman. Tahu takut? Apa aku nak cakap tadi? Sekarang Raja Sulaiman pun tak boleh selamatkan kau. Hai penghuni rimba. Pertandingan gong Raja Sulaiman telah dibatalkan. Dah, makanlah aku. Pertandingan gong Raja Sulaiman? Apa tu? Kau tak tahu? Sesiapa yang dapat pecahkan gong Raja Sulaiman akan dilantik menjadi Panglima Istana. Fuh, beruntungnya. Ada pembantu, makanan banyak. Makanan? Iya, semua jenis daging ada. Rusa, kerbau, arnab, gajah pun ada. Sedap kan? Aku takkan terpedaya lagi dengan kata-kata kau, Kancil. Tak. Ni betul. Aku dah tak berani tipu kau lagi. Kat mana gong tu? Tu? Mudah je ni. Jangan! Kan aku dah cakap, pertandingan dibatalkan. Buat apa nak batal? Pemenang ni kat sini. Ni. Jangan harimau. Nanti menyesal. Sus. Jangan. Jangan.
Raja Sulaiman, Panglima tuanku akan tiba sekejap lagi. Aku berjaya. Akulah Panglima Diraja. Aku. Apa ni? Ada. Harimau, harimau. Itulah akibatnya kalau degil. Sia-sia aja Kancil bagi nasihat. Bagai mencurah air ke daun keladi. Yelah, Aris faham. Aris. Lupa pula Aki. Abang, Ha? apa yang abang faham? Apa yang kamu faham? Hai, bila orang bagi nasihat, dengar. Jangan degil. Macam Aris. Pandai cucu Aki ni. Kau nak ke mana tu? Mehlah makan rambutan. Tak nak lagi. Aris lapar. Nak makan nasi. Arapun, Arapun. Abang, tu Lah, tak ajak Aki? Aki pun lapar juga. Aki, kesian tebuan dah tak ada sarang. Ish, tebuan tu kan bahaya. Dulu, Aki suka pukul sarang tebuan. Tapi, kau orang jangan sekali-kali main dekat sarang tebuan. Kalau kena sengat, habis lebam. Aki pernah kena sengat dengan tebuan. Tak. Aki hebat. Wan. Wan kau pernah kena sengat? Amboi. Jangan nak merepek. Pergi tidur. Selamat malam, Aki. Selamat malam.